pemenang tempat pertama ialah Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat. Selamat datang ke Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat. Kami mengamalkan 5S. Saya berbangga kerana UTHM memilih 5S sebagai salah satu budaya kerja positif. Suasana kerja yang selesa dan selamat merupakan pemangkin kepada urus tabir berkesan. Sebagai dekan, saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua staf yang telah menjayakan amalan 5S ini. Tahniah, tahniah dan tahniah. Tercetus apabila kami memikirkan konsep keceriaan yang mudah untuk disilia dan dipantau. Semua informasi 5S dibabarkan di sini. Terima kasih.